Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada hari ini kami Pusat Tahfiz Adinyah telah menerima sumbangan daripada Muslim Camp Malaysia berjumlah RM90,000 Malaysia. Pihak Pusat Tahfiz merakamkan jutaan terima kasih atas sumbangan ini. Mudah-mudahan menjadi amal jariah dengan pahala berterusan yang Allah Ta'ala kurniakan kepada semua yang berwakaf. Alhamdulillah tuan-tuan, satu pelaburan yang tuan-tuan telah buat ini sangat-sangat memberi makna dan dapat membantu kita semua insya-Allah di alam barzah nanti. Bayangkan, ini semua anak tahfiz ni seramai 30 orang. Setiap kali satu bacaan mereka baca, ya, alif tu dikira 10 pahala, lam 10 kali, mim 10. Bayangkan berapa ribu huruf dan juga berapa ayat yang mereka baca setiap hari. InsyaAllah, bila mereka gunakan kemudahan yang tuan-tuan infakkan ini, semua akan menjadi harta kepada tuan-tuan juga. Jadi, teruskanlah sumbangan. Sebenarnya duit untuk Dewan Serbaguna dan Dewan Makan ini tak cukup lagi. Dia kosnya lebih kurang dalam RM200,000. So, kita berdapat RM90,000, so ada kekurangan RM110,000. Jadi, teruskan untuk menyumbang, infak, sedekah jariah. Semoga mudah-mudahan sedekah tuan-tuan ini akan membebaskan kita daripada azab kubur dan azab api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingat sedekah jariah, ingat Muslim Care Malaysia.